bahagian yang kamu nak nak ada ini. Kalau kat sini tak payah nak senduk. Bagi sini je. Sini tak payah. Benci lah masing-masing. Jalan jauh-jauh. Wih, banyak ni kau banyak pakai. Bawa, Pal. Hai, you. Macam ni boleh je kan? Macam ni? Macam dia ada alunan dia.
Mija, Mija, Mija. Pakai ni linseed oil so small.